again. Let us sing a song of cheer again. Happy days are here again. All together, shout it now. There's no one who can doubt it now. So let's tell the world all about it now. Happy days are here again. Banyak para gila, banyak cerita masa kita. Eh, Dico. So YouTube, YouTube. Sudah ini banyak. Mana barang-barang? Mana sudah jadi? Dia pergi rumah dia ambil. Kat mana? Dia cakap dulu kat mana? Kat depan bilik lah. Keluar dari bilik. Kat mana kat tangga ni? Wah, saya lain saya masuk dalam. Duduk. Ah, ini dia. Masuk rumah orang pecah rumah. Ni rumah. Impak dia macam mana? Ni. Ini apa dengan ni? Apa? Yang macam rumah apa? Ni. Senyum bang, senyum sikit. Padam muka dia. Lepuk dia sikit. Pada hari Isnin, pukul 3 petang. Saya baru balik peniaga. Lepas itu, saya masuk kat bilik air, anak saya masuk ke dapur. Sebab bilik kamar-kamar macam tu. Lepas itu, saya keluar. Dia sudah keluar daripada bilik tidur saya. Dia cakap, dia sebut nak cari orang Sabah. Dia kata ambil dia punya... Nilai apa? Lepas itu saya tanya. Saya tanya orang Sabah tak ada lari ke sini. Lepas itu dia turun tangga, lari laju. Kawan dia ada seorang naik motor tunggu kat depan kedai sini. Okey. Itulah, itu sajalah. Tapi dia ambil handset. Dia ambil handset? Nokia. Jadi macam mana dia dapat tangkap hari ini? Hari ini saya nampak dia. Saya daripada sini. Saya perhati aja budak ini daripada sana. Orang jembatan ini ke sini. Dia goyak kertas kat pokok tu. Dia masuk ke sana. Dia cuba buka pintu orang tu. Wah, mana tu? Ini, dari kedai sini. Kedai ni? Lepas satu. Dia buka macam tu lah. Try buka. Okay. Lepas itu saya panggil lah sini. Memang dia yang hari tu masuk rumah saya. Sebab saya bercakap sama dia. Memang sah. Jadi masuk rumah. Saya tak pasal. Sebab saya dah ke balai. Sebab dia tu ramai. Yes.
cerita sikit. Dia kena tangkap sebab curi handset. Eh, kat mana? Dekat kedai tu, warung. Warung lah. Ha. Oh. Ingat cerita lah. Ingat cerita lah. Ha. Siapa nama dek? Izzat. Okay. Happy days are here again. The skies above are clear again. Let us sing a song of cheer again. Happy days are here again. All together, shout it now. There's no one who can doubt it now. So let's tell the world all about it now. Happy days are here again.